Haji semayang banyak mana haji semayang hari ni? Oh, banyak saya semayang hari ni, Ustaz. Semayang fardu. Ataupun setiap hari berapa banyak semayang kita buat? Fardu 17. Komplit lah pasal fardu. Tinggal berasa pula, ya tak? Hak sunat banyak mana kita buat? Banyak, Ustaz. Berapa? Adalah 4, 6. Eh, tak banyak tu. Mungkin banyak lah ya. Mungkin terkata sampai 20, 30. Tak banyak. Nabi 40. Satu hari ya. Semayang ni kita ada fardu 17. Yang tidak fardu, kalau campur mu'akad dengan tidak mu'akad, puluhan lah. Kan? Kita belajar lafiz semayang. Lepas kita belajar bab. Semualah syarat solat, syarat wajib solat, rukun solat, sunat solat, makruh solat, perkara yang membatalkan solat, belajar solat berjemaah, belajar solat Jumaat. Lepas tu mari ya bab solat sunat tu. Orang nombor satu solat sunat air raya lah. Solatul Aidain. Kan? Kerana dia dianggap semayang sunat berjemaah yang nombor satu. Sunat air raya, Aidilfitri, Aidil Adha. Ya? Kemudian sunat istisqa, minta hujan. Kerana selepas solat sunat air raya, antara solat sunat berjemaah yang preferable, the most preferable, yang amat-amat digalakkan, disunahkan hati lah ya. Kemudian solat gerhana, kusuf. Ya. Istisqa ni, dia tak boleh suruh semayang. Semayang istisqa kat masjid surau lah. Tak kena. Istisqa mesti semayang di tanah lapang. Ya. Dan solat secara besar-besaran. Kan? Satu Tasik Puteri ni cari satu tempat lapang yang besar, semayang kat situ. Sungai Buloh cari satu tempat lapang yang besar, semayang di situ. Mana tempat yang besar di Sungai Buloh? Tapak Pasang Alam tu, kira besar tu, boleh muat tu. Sungai Buloh punya orang hok semayang. Kalau kita panggil, bukan datang semua. Oh, dia dah. Tapi hok. Mana solat gerhana, kusuf, kusuf, gerhana bulan, gerhana matahari. Tu boleh lah semayang di Masjid Surau. Kemudian dia akan bagi tahu lah semayang-semayang yang berseorangan. Kalau tadi memang disyariahkan secara jemaah lah ya. Boleh semayang seorang. Tapi yang amat-amat dituntut ialah semayang berjemaah. Kemudian mari semayang hak seorang-seorang je lah ya. Rawatib, qabliyah, ba'diyah. Semayang sunat wudu. Hak seorang-seorang lah. Semayang apa lagi? Sunat hajat. Ya. Semayang apa lagi? Jadi macam-macam lah ya. Kalau campur-campur, kira banyak juga. Ha? Tapi banyak mana je kita boleh buat. Kan? Lepas hak fardu, mungkin hak sunat rawatib, qabliyah, ba'diyah, kita buatlah. Ha, kalau hak mu'akkad, 12. Kalau campur dengan tidak mu'akkad, sampai 20. Kadang-kadang kita tak buat belaka, Allah Ta'ala alam lah. Saya tak pernah sampai lah. Satu hari rawatib buat sampai 20. Mu'akkad kadang-kadang tak pernah penuh. Kan? 4 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat selepas asar. Sorry, 4 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat selepas zuhur, 2 rakaat selepas maghrib, 2 rakaat selepas isyak, 2 rakaat sebelum subuh. Ha, cukup tak? Saya tak cukup. Kau haji cukup kot. Kalau cukup, bagus lah. Good lah. Ha? Thumb up lah. Siapa tidak mu'akkad pula, 2 rakaat selepas zuhur, 4 rakaat sebelum asar, 2 rakaat sebelum maghrib, 2 rakaat sebelum isyak. Dan ada ulama tambah lagi 2 rakaat selepas isyak. Tapi tak masyhur lah ya. Kerana selepas isyak ni dia kata ada 4 rakaat solat. 2 yang mu'akkad, 2 yang tidak mu'akkad. Especially yang di standardkan dalam mazhab Hanafi lah. Kita Syafi'i tak ada. Kan? Lepas tu campur lagi sunat wudu. Apa gitu gini. Banyak lah. Tapi banyak mana kita boleh buat. Ya? Kerana tak banyak pun. Ya? Tapi tak kisahlah kalau lah kita boleh buat banyak. Pasal apa saya kata tak banyak? Pasal kita kan, dengan sibuk dia, dengan malas dia. Kan? Hatta kita lihat, Nabi SAW pun semayang satu hari 40 rakaat je. Hak baginda melaziminya. Tak pernah tinggal. Every day. 17 rakaat yang fardu. 12 rakaat yang mu'akkad. Kau tadi, kau boleh abad dia tadi. Kau betul-betul mu'akkad lah ya. Dan 11 rakaat qiyamul lail termasuk witir. Kok ni Nabi tak tinggal every day. Kalau Nabi tinggal sekalipun ketika Nabi bermusafir. Itulah Nabi tidak solat-solat rawatib,
qabliyah dan ba'diyah antara solat fardu. Nabi tak semayang lah, melainkan solat sebelum subuh saja Nabi tak tinggal walaupun ketika bermusafir. Tapi hak lain Nabi tinggal lah. Tapi qiyamul lail dan fardu of course Nabi tak tinggal. Qiyamul lail Nabi pun tak tinggal. Jadi kalau hari-hari biasa Rasulullah SAW, hak Nabi betul-betul solat 40 saja. Walaupun ada semayang sunat wudu muakkad tu, tapi tak ada riwayat Nabi solat every time bangun dia berwudu. Ada sunat solat tahiyatul masjid. Tapi kita tidak tahu adakah Nabi solat every time bangun dia masuk masjid. Ada Nabi suruh tu. Kan? Tapi oh, tak tahu. Tadi memang confirm lah Nabi semayang 40. Kalau Nabi boleh semayang 40, agak-agak kita sampai ke 40. Saya tak sampai. Tak tahu lah kok tuan-tuan sampai. Kan? Tak kisah lah ya. Nak cerita semayang ni tidak banyak yang kita buat ya. Kalau banyak sekalipun, banyak mana tuan-tuan buat, banyak tu tuan-tuan dapat. Ha. Tanya rajin kita buat lebih, tanya malas kita buat kurang. Betul tak? Itu pun kalau kita semayang sesempurna mungkin. Ada time kita semayang dulu je. Malah lah, duduk tak apa semayang nak tuan. Atau kalau kita lihat Rasulullah SAW pun kadang-kadang dia semayang dulu. Tak kisah saya. Ha, banyak mana kita solat, banyak tu kita dapat. Ha, tak tahulah banyak mana pahala kita semayang, saya pun tidak tahu. Tu tak kira hak tolok-tolok lagi tu. Tolok tidak khusyuk. Kan? Ha, tolok semayang kerana orang tengok tu, kita buat bergelut sikit. Ya? Tolok bacaan tak berapa nak betul. Ya? Masjid Jamik dulu-dulu tuan-tuan, saya setahun dua ni saya tak pastilah. Tapi before this, banyak tahun dia buat klinik Al-Fatihah. Depan stesen LRT. Pasal Masjid Jamik tu kan sekali dengan LRT sebelum menjebelah kan. Ha, masuk bulan puasa sebulan dia buat klinik Al-Fatihah. Ada 3-4 orang yang ditugaskan. Kadang gila-gila lah. Kadang imam. Kadang AJK. Baguslah dia buat tu. Bagus tak satu. Inisiatif yang amat baik sekali. Volunteer lah. Jadi siapa-siapa yang nak talaki Al-Fatihah, duduk. Saya pasal pernah jumpa Imam Masjid Jamik dulu di surau di Ceras. Saya nak bagi tazkirah Ramadan. Kebetulan malam tu dapat import imam daripada Masjid Jamik Kuala Lumpur. Jadi sempat-sempatnya imam dengan saya. Sementara memang ada rancangan di televisyen klinik Al-Fatihah anjuran Masjid Jamik. Jadi saya tanyalah dia macam mana macam mana. Dia kata hok duk lalu lalang, hok masuk klinik Al-Fatihah tu tuan-tuan yang pas. Maksudnya makrah dia betul, panjang pendek dia betul, kira lulus lah. Bukan excellent tau, lulus. Mana kalau semayang ni soh lah semayang dia. Mana Al-Fatihah dia okey. Boleh jadi imam lah kot. Dia kata 10% tu. 10%. Kita pernah buat kali ni Al-Fatihah kat surau ni. Cuba buat sekali tengok. Kan? Tak tahulah betul tidak. Statistik tapi hak-hak dia buat lah ya 10%. Ha. Maksudnya dia kata dalam banyak-banyak yang masuk tu hanya 10% saja yang okey lah. Ha. Tak ada lah, excellent tapi okey, bacaan dia bagus kan? Lepahlah syarat-syarat orang kata apa, kata makbul lah, makbul, pas kan? Jadi tolok tu pula bacaan dia tak betul, tolok banyak, tolok sana, tolok sini, tolok sana, tolok sini kan, alih-alih berapa saja pahala semua yang kita ada. Saya sendiri pun tak tahu, Allah Ta'ala alam kan? Innal rajula yusalli la yuqta' min salatihi illa tusu'uha sumunuha subu'uha sudusuha. Lepas sudus apa je? Khumusuha sulusuha nisfuha. Hadis Ammar bin Yasir tak ingat sunan mana bila buat. Nabi kata seorang itu solat tidak ditulis ke atasnya daripada solatnya. Melainkan hanya 1/9 sahaja. Kalau sembahyang itu 1 markah, kita dapat 10 markah saja. 10 markah je dapat. 90 lagi hilang. Hak tadi lah tak khusyuk ya. Baca tak betul. Macam-macam lah kita ni. Ada orang Nabi kata dapat hanya 1/8 saja. Kalau 100 markah dia dapatlah 20. Ada 30, ada 40, Nabi kata begitu. Dan ada orang tuan-tuan paling banyak dia dapat pahala solatnya hanya separuh sahaja.
50 waktu dia dapat. Makna nak full mark semayang ni sukar juga, susah juga. Pasal duk banyak benda-benda yang begitu. Jadi kalau nak kira kita semayang, memang kita semayang. Fardu kita semayang, sunat kita semayang. Tapi hak Allah Ta'ala terima banyak mana kita tak tahu. Tak tahu. Tu tak kira lagi hak jenis semayang. Kalau sujud, pop, gitu je. Pop. Tak ada makna, tak ada langsung. Tapi saya masa Hanafi, Hanafi tak wajib tak makna. Baik juga ni tu. Dia tahu banyak mazhab.